Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hai, salam sejahtera dan selamat kembali ke Dapur Shaila. Resepi yang Shaila nak share hari ini adalah mi sup claypot. Salah satu sayur yang Shaila nak gunakan adalah sayur sawi, di mana ia daripada kebun hidroponik Shaila sendiri. Okey, jom Shaila nak petik sekarang. Okey, dah haus dah semua sayur sawi ni. Nanti dah habis buat video, Shaila nak share dengan jiran Shaila. Bahan-bahan yang kita perlukan: mi kuning 1 paket, sayur sawi, Shaila pilih sayur sawi yang putih. Shaila petik daripada kebun hidroponik Shaila. Nak guna sayur lain pun boleh. Tahu kering, fish cake, fish ball, isi ayam. Kalau nak ganti dengan udang pun boleh. Bawang putih 3 ulas. Serbuk lada sula, Shaila campur yang putih dan hitam. Telur sebiji. Bahan-bahan hiasan: daun bawang, bawang goreng dan pucuk goreng. Sekiranya anda baru ke channel ini, luangkan masa untuk subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng untuk mendapatkan video terbaru Shaila.
jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.